Baru first day, dah lambat. Maafkan saya Puan, saya salah jalan tadi. Pekerja baru dari kampung. Tengok fashion pun dah tahu. Tak sesuai langsung kat tempat ni. Jangan jadikan kebiasaan. Saya tak suka kerja tak berdisiplin. Ini dari zaman mana ni? Ini staf baru ke? Nampak macam budak kampung je. Dia dah duduk kat mana tu? Ya, aku tak naklah duduk dengan dia. I tengah cakap dengan you. Respect boleh? Jangan lupa like, share dan follow Du Drama.